दिल्ली हाँ जाऊ रहे मनु संग कहीं अहम चैलेंज तौथलगे नुफाजी फूक गायरगे अभी चिकन बम्बू सूची तौरगे चिकन है चिकन बम्बू सूट थाली तौरगे नागालैंड की कहोजे लाइबको मोदी स्टोल से लागे तौर तौबने बम्बू मोदे स्पेशली चाहिए थाली से कहोने बम्बू का चिकन कनेको पोसने थोमेंगे ये उब्रा थोमिंग कहोने चम्फुने मरुजी अद कहोना चादर चामच ना चादर ना कुन चादर ओके चागामी चामच नहीं तौर चामच नहीं तौर से मैं बीजोजे की फोवे की स्पेशल तौजने ओके शो थ्री टू वन मीबनीको तम तम ये तम तम मलहनि चादी सक फजी साबीत होगी ओके थ्री टू वन लाइ ला मिट्टी आंकन स्टार्ट चमस्तनीको
明天的营，明天的营，你干了肯定红不了。现在看看比打的了都。哎，咱们是哪个？唐代那个。 嗯，真不念。好嘞，哎，他来这。啊。我在家呢。 Aduh, pasal nak hawa yang sih gitu kan? Aduh, dilihat lah, aduh, kita nakalin stol je. Aduh, pasal hawa, apa bangga tu pasar urai apa? Tapi jenuh ni berfikir ni kau ini hari dia. Pasal nak hawa sih gitu. Sih kita tapi chicken ki chicken ada ikan juga. Chicken bambu sud kita tahu ni, sebab bunga tuh ni pasal hawa. Aduh, mau yau juga selat tuh dia pasal hawa. Mai cari kem dia. Recommend tau eh? Mai cari, saya ambil recommend tau ikan. Kau recommend, tiga. Aduh, saya pernah sini lama juga. Aduh, dia mayam aku silensi luar eh, silensi luar ini bani thule apa? Sini bani panis pun ada pita lagi aku. Aku je bike terlak punya, aduh bike sudah macam bike kuto mari mangga di mata hon betar eh. Mayam ni jadi orang kita bayar eh. Ngamdri bung ni mangga sih tau tu je. Makhl mari kat tau ni mana bike sih. Kuto uja betar eh. Aku sih macam tu sana dia nah na tau ba, han na tau ba, lemas apa mina tau ba, ko hai tau mina hai ning bay tau ba, macam pasal pasal sarat tau ba. Aduh mari mangga di mata tau tu dia. Aduh hai tripok dia agiru entau le. Aduh Kadum teruk tu malah, aduh. Ayat itu kami tahu ni, mohon tahu aje. Gaya tahu je, apa niung gaya yang lagi sini kan? Lusa lebar lagi pos itu. Aduh, aku kau, aduh aku kau punishment. Aduh, lambi dah tahu punya, sahun juga tangan nungai ramai berko. Aduh, macam video je, aduh, luar jauh yang video, aduh giveaway ki, macam dia ini hijab tu. Aduh, winner komen people, social juga komen people ramu ko. Aduh, pada, nak tahu orang ni rokok tu dia. Komen tu dia ini pilih muai, kau tu ramai thon tu ramai. Ayat kau biar itu. Aduh, ani itu kan di sahih rakun ni, ani itu. Aduh, mari jadi apa kan biar aga, aina, musik aina kangen lipa aina sih naji, sih minat sih mana. Aduh, orang ramu kan sih dah nak kini, aduh juga, ani orang ni ko sih aduh musik wahai tu, musik wahai ani sih nabe minit ke second ke tu naik biar katu komen tu, aduh juga winner tu ko, ani tu dah. Aku acum betul, aduh dunia kau ini kanggat satu je, give away je, okay, right, okay. Mian kian tabir dekoh mian, clear over dekoh, okay. Soro, tauro, garis siler, canggol lo. Aduh, ham betul tu je, lihat besar begi, yang lihat besar begi, asyik lagi memain leh lo, memain leh lo, cello. Lihat besar yang sah begi ni ko, memain leh lo. Lihat besar ram di tahu tu ni. Lihat buang tu di bawah ni mac. Yare yare, yang sang tangan tu tahu yang udam ni. Tahu yang tangan ni sih, lupa sama tadi je ukur je. Eno ada premium dah. Light tu betul ya, ada light tu. Light nama thalo. Oh wow, ni ni ni. Yeah, lihat mac, pan lihat macam ni dia. Kau kulit macam ni dia. Kulit ni ada. Okay. Ada kira mok. Next sih nama mok. Tom, lau, batang mana ya? Batang na, aku ini, apa aku sabam ni kita? Apa aku sabam tu lah, nak anda, pada apa aku sabam tu lah? Tahu tahu apa aku sabam ni? Ya, apa aku sabam? Saya buka loh, halo, kita, halo, apa aku sabam? Pasal faham ye macam ni dia. Hantar dia faham sahaja. Mie buruk tu malah dah. Atau nak kata mie ngangker ni.
Mau mesin sana berapa? Ha? Kalau ni mana tahu kerja no? Aduh ka? Hantar kita dia last one. Gari tahu hai tu, mina tahu bagi. Gari tahu hai tu, mina yang tahu sahaja ni bagi. Ni yang tahu bido. Ni yang tahu bido. Ni yang pat pat jumpa tahu bido. Hey! Yeah, Adre. Adre, my punishment, my punishment, pum nan chale, Adre. That is positive, Adre. Okay, okay. You know, no thing, only. Punishment number, I will look at lack anything that I did on an ego. Hey! Overacting cut, okay. I'm going to. Yare, yare, yare. So, Garigal is shocked, Adre. Ha! Man, the girl, Adre. I did a wrong cut, Adre. Pose brother ni malay ni matang dari kah tapi ada yang masih deh. Panis pun dah ilu bangun mal. Okay, aduh mem, saya tu bersalah je. Video saya tu ka. Anda nganggung, nampak tahu punya. Puasa sih, terus lagi dia tahu rezeki. Aduh, saya give away gitu. Aduh, saya give away gitu, mem. Seru juga biu ko. That's it. Aduh, komen down tahu biro. Okay. So, aduh di. Kangli pangga. Yeah, for it. Aduh, mama arti produk kuding maksa. Mungkin mama arti official website tu pangai, app tu pangai ba. Aduh, Amazon, Nike, Flipkart tu pangai ni ba. Aduh, direct link aja link sih sangat ke zoom. Seram 2021 ane, kau dah mesti nabi lekang discount pangai ni. Mungkin puning tak kuning aja. Inisiatif muka lokal aja. Kayu nuhai kanda. Port aku ni lagi, port singkat kibat jadi link sih. Sida jad. Port aku buku kuding dia aku website link sih sangat sangat. Mungkin 3 mam thari, upam bi mam thari ko. Aduh, sih jina mungkin tahun 25 ok. Mungkin plan tu jauh 1 million. Three je, tahu ni, mungkin M tahu je. Ado presiden tahun ini, oh iba mungkin kita ada inisiatif ni. Ani semua dah mungkin tahu je. Kau ni sih naya plastik kaya kesi naya macam je. Si plastik kaya kesi, kau ni mungkin recycle tahu ni hele tare. Aku ni sih naya betul recycle tahu ni hele. Ado natural produk agak ni chemical lambat yau tahu begini naga. Ado macam